بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu pencinta al-Quran pencinta sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 8 Ramadhan 44 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Muddathir Ya Ayuhal Muddathir, Qum fa Anzir Surah yang ke-74 Juzuk yang ke-29 Ayat yang kita akan baca Ayat 31 Ayat 31 sahaja insyaallah tu pun panjang tu 31 ni panjang ayat dia ayat dia panjang kita baca dulu ayat kemudian kita pergi kepada huraiannya insyaallah jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala nyatakan hikmah kenapa dia sebut bilangan malaikat penjaga neraka 19 19 malaikat jadi orang kafe perli, ah, mana cukup 19, nak jaga setor rumah kita pun tak cukup. Ini ah. nak jaga neraka. Allah kata angka 19 ini ujian kepada orang yang beriman, tak payah uji dah, memang memang yakin. Orang buat, -buat kafe dengan golongan-golongan yang tak mau beriman, Allah nak uji dia. Orang yang panggil boleh peluru boleh bola tanggung untuk dia main dengan isu ni kemudian Allah Taala nyatakan di akhirnya bilangan tentera Allah tak ada siapa yang tahu hanya Allah sahaja yang Maha mengetahui para pelajar sekalian yang ada tafsir pimpinan ar-rahman edisi jawi muka surat 1316 1316 Ayat 31 surah Al-Muddathir. A'udzu billahi <tell> as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Wa ja'alna ashaban nari illa malaa'ikatan wama ja'alna وما جعلنا عدتهم الا فتنه للذين كفروا ليستيقن الذين, ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين امنوا ايمانا ويزداد الذين امنوا ايمانا ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا اراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك الا هو وما هي الا ذكرى للبشر Wa ma ja'alna ashaban nar illa malaikah. Tengok kita baca Allah Taala sebut kepada kita wa ma ja'alna ashaban nar illa malaikah dan ketahuilah bahawa hikmat. Ha nah, ini kita nak cari hikmah. Kenapa Allah sebut bilangan? Kami tidak menjadikan pengawal-pengawal neraka itu berapa orang? Sembilan belas. Melainkan dari kalangan malaikat Oh Allah Taala, aku jadikan pengawal neraka tu malaikat Sebab apa? Ialah kerana mereka lah sekuat-kuat Dan sebetul-betul makhluk yang menjalankan perintah kami Itu hikmat Penjaga neraka mereka bukan dari kalangan manusia Munasabatul ayah munasabatul ayah lamma kana ma ghaira mumayyizin lil ma'dud maknanya dalam ayat lepas Allah Taala sebut 19 kemudian dia tak sebut detail wa kanatil hikmatu fi ta'yin hikmat kenapa Allah Taala sebut 19 tak jelas Tuhan sebut je 19. وَكَانَ هَذَا الْعَدَدُ Bila bilangan ini dikira sangat kecil, bagi puak-puak penentang, dia kata, eh hey, mana cukup, bunyi kata neraka besar sangat, 19 dia jaga, mana pun cukup. فَيَزِيدُهُ كُفْرًا Bertambah kafirlah lah puak kafir itu. Geng kafir bertambah kafir lagi. Dia sedar, dia kata dia boleh poin. Apalah Muhammad, cakap neraka besar, jaga sembilan belas, Pok gak tak cukup, boleh lari. Ha. Kono-kononya kafir dia dia kira dia betul sangat kepala dia tu. Padahal dia kepala dia tak betul. Hmm. Maka Allah Taala nyatakan dalam ayat ini hikmah dia. Wa ma ja'alna ashaban nar illa malaikatan. Kami tidak jadikan khazanatun nar penjaga neraka yang sembilan belas itu kecuali semua dari kalangan malaikat. Kenapa? Tulis. Qala Ibn Katsir. Ibn Katsir rahimahullahu taala menyatakan zalika ayat ini raddun ala musyriki Quraish. Nak menolak permainan puak-puak kafir Quraisy. Ketika Allah Ta'ala sebut sembilan belas, Faqala Abu Jahlin. Ah, men, mendiang cakap lalu ya. Mendiang Abu Jahal. Dia berkata, "Ya Ma'syara Quraisy. Eh Quraisy. Siapa di kalangan kamu yang mampu setiap 10 orang kamu nak tolak satu malaikat. Mana malaikat ada 19. Kalau kita ada 200 orang cukup lah. 10 orang pergi lawan malaikat seorang. Oh, sedak dia. Aduh maka kamu akan menang. Faqal Allah, Allah pun jawab. Jawab dengan ayat ni. Wa ma ja'alna ashabana illa malaikah. Kami jadikan malaikat pengawal-pengawal raka. ai syadidil khalqi. Malaikat tu kuat, body dia besar, kuat. La yuqawamun, tak ada siapa boleh lawan wala yaghlibu tak ada siapa boleh menang. Eh, cakap besar mu ni kalinya rasa sentak ke malaikat cabut gigi abujah. Nah, kata apa? Ha dia buah sedap, buah. Orang buah besar ni jangan main. Aduhlah. Setengah orang ni dia jenis minat buah. Nak dengar cerita. Dengar cerita celak mata. Dia suka jadi ketua. Ah ha, minat dia nak jadi ketua. Tak kira apa jadi. Maka orang bertanya dia, "Eh Mu ni kalau masuk syurga jadi orang biasa. Masuk nak kau jadi ketua?" nak masuk mana dia kata neraka apa tak apa asal boleh jadi ketua ha ni saya ni dia panggil pemikir sengit dia tahu dia tak tahu neraka tu bukan apa eh hey, ada juga makhluk lagu ni hmm <tuh> baik sambung wa ma 'iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru dan hikmat kami tidak menyebutkan bilangan mereka melainkan dengan satu bilangan yang menyebabkan kesesatan dan keseksaan orang-orang kafir itu ha, tengok nota di bawah di antara sebab-sebab yang menyebabkan kesesatan dan keseksaan orang-orang kafir itu ialah kata-kata mereka tidak percaya bahawa malaikat yang semanya itu bilangan dapat menjalankan kerja menyeksa penduduk neraka dari kalangan manusia dan jin yang ramai itu mana boleh 19 tak cukup hmm. maka Allah berjawab apa bilangan yang kami sebut itu untuk apa fitnah awana fitnah ujian kepada buah kafir qala az-zajjaj Zajak kata li anna barqal ba'duna ya fi haula. Buat kafir kata cukup 10 orang. Kita lawan dengan satu malaikat. Boleh je. Ha. Fitnah juga menjadikan mereka istihza, perli-perli ke nabi. Mila belah. mana cukup. Itu dia punya mainan-mainan yang dibuat oleh puak-puak <tuh> kapi. Dia main ke nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebab yang pertama hikmah yang pertama tulis anak anak hikmah yang pertama Allah nak jadikan batu ujian kepada puak-puak ragu-ragu ni hikmah yang kedua tulis li yastayqin allaziina utul ialah ialah juga hikmat juga supaya orang-orang yang diberi kitab, yakni Yahudi dan Nasara, boleh percaya dengan yakin akan kebenaran Al-Quran. Tengok nota. Kerana apa yang disebutkan dalam Quran mengenai hal itu, ada disebutkan dalam kitab mereka, dalam Taurat, ada dalam Injil, ada. Ada, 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 ada belakang dah tu. Cuma dia wakrah kepala wa ataurti bahasa nah, jadi bila Allah Taala sebut balik macam riba baliklah peringat balik kepada mereka ay zakarna zalikal adat kami sebut bilangan tersebut supaya bertambah yakin memberi keyakinan kepada ahlul kitab pemegang pengikut kitab Taurat dan Injil bahawa al-Quran ini benar wa anna muhammadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Rasulullah sebab apa? Sebab bertepatan fakta dalam Quran sama dengan Taurat, sama dengan Injil, bilangan malaikat 19 malaikat. Kata Ibn Ashur, dia kata Yahudi ketika sampai kepada mereka Al-Quran ini sama dengan apa yang ada dalam kitab Taurat. Wakan al-Yahud, orang Yahudi ni selalu juga pergi ke Mekah dia berniaga. Orang Mekah pun datang jumpa Yahudi di Khaibar, di Bani Quraizah, di Yasri, maka dia akan tanya, "Hei, bos. Bos kau bosku ke dak? Ikutlah. Kami dengan Muhammad di Mekah kata ada 19 Malaikat. Ada betul ke ni?" Ah. Jadi puak-puak kapi ni nak suruh orang Yahudi kata, "Hai, hey, tak ada." Itu dia reka saja tu. Tapi Yahudi senyap. No comment. Sebab dalam kitab dia ada. Cuma dia tak mau cakap. Nah, ni ramai juga pasal jenis perangai dia panggil apa ni? Plesif apa benda. Nak jaga diri. Sebenarnya dia tahu Nabi betul. Tapi dia takut takut popok kurih lari. Dia senyap waktu tahu. Oh gitu ke dia cakap? Oh gitu ke? Tapi ada Cakap je lah, sama sama kita tahu tak lah, Bahasa perangai jahat Nak menyembunyikan fakta Itulah perangai dia ha, Kita jangan ikut perangai Yahudi ni Kita tahu benar-benar Akurlah, mengakulah benda tu benar Ni tahu benar-benar Eh buat tak tahu pula dah Kacau punya orang ni ha, Dia ini satu kekacauan Satu kekeliruan Satu kebengongan yang Yang agak melampau Apabila kita tak boleh mengaku kebenaran itu benar, bahkan kita so cuba sembunyi ataupun buat tak tahu. Tak. Kalau betul, cakap betul. Kalau tidak, jadi Yahudi orang ini. Ahlu kitab. Baik. Yang ketiga. Hikmat yang ketiga. Tanda nombor. Wa yazdada alladhina <Sing> amanu imanah. Dan supaya orang-orang yang beriman bertambah iman dia. Orang yang beriman lagi mantap dia punya iman. Orang yang beriman lagi kuat dia punya iman. Ai wa zalikal Kami sebut bilangan yang tersebut supaya orang-orang yang beriman bertambah iman mereka. Sebab apa? Dia pun tahu, oi, hok nabi kita sebut ni sallallahu alaihi wasallam sebut dalam Taurat pun sama juga. Jadi naik orang panggil naik semangat lagi orang yang beriman makin mantap iman. Makin kuat yazdar imanan. Allahu Akbar. Yang keempat. yartab alladhina utul kitab wal mu'minun. Dan supaya orang-orang yang diberi kitab, yang Yahudi Nasara, boleh percaya. Maaf. Dan supaya orang-orang yang diberi kitab dan orang-orang yang beriman itu tidak ragu-ragu tentang kebenaran keterangan itu. supaya mana kita dah ada fakta jelas. Kitab Taurat, Injil, Quran min mishkat wahida daripada sumber yang sama maklumat satu. 19 belaka. Ah dia panggil angka belas tapi jangan ikut kumpulan kod 19. Ha ah, ni bahaya ni. Eh hey, dengar ni anak, ada satu kumpulan ni kat atas dunia ni dia panggil kumpulan kod 19. Semua benda nak kait dengan 19 belaka. Itu banyak cerita pelik. Jangan duk pakah tu. Jadi ahli kitab, ahli Taurat, ahli Injil, ahli Quran, orang-orang yang beriman dengan Allah dengan Rasulnya nya sallallahu alaihi wasallam tidak syak, tak ada ragu lagi tentang apa yang Allah Ta'ala sebut Bilangan penjaga neraka Mereka tak ragu lagi Baik Yang keberapa daripada kita Lima Tolong nombor lima Waliyaqulalladzina Fiqulubihim Maradun Walkafirun Maza Aradallahu Bihaza Masalah <Destroyah> dan supaya orang-orang munafik yang ada penyakit syak ragu-ragu dalam hatinya dan orang-orang kafir itu berkata apalah yang Allah maksudkan dengan menyebut bilangan ganjil ini tak kenapa 19 cakap 20 senang Aha, cukup bilangan hey, dia orang ada penyakit masalah masalah besar Maka berkatalah orang-orang yang ada dalam hati mereka syak. Dan juga ada sifat nifak, nifak atau munafik. Dan puak-puak kapi dengan Allah dengan Rasul. Dia kata mal hikmatu min warai hadzal adadi. Apa hikmahnya bilangan ni? Apa hikmah? Hikmah apa ni awak pening kepala apa ni? Hmm. Allahu akbar. Apa dia masal? Dia panggil masal macam cerita Contoh apa ni buat ni? Cerita 19-19 ni. Ha. Hmm. Jadi, kata di ulama tafsir, dia kata, Lama kana hazal adadu adadana ajiban, oleh kerana angka 19 ni pelik, bilangan dia pelik, ganjil. Zannal qawm, mereka kira, eh ada makna lain ni, ada makna lain ni. 19 tu tunjuk banyak ya. Macam budak-budak kita Melayu ni kan. Berapa banyak ada? orang ada? Allah ada sejuta ni. Mereka ada sejuta ni. Kekal pun awak tak cakap macam ni. Ada sejuta enam. maknanya tak ada sejuta. Tahu dia. Maknanya, nak tunjukkan banyak. Oh. Ha. Ataupun lain. Masa waktu dia kata. Masalah. Buat contoh macam ni. Buat contoh macam ni. Apa dia nak? Cuma timbul lagi sedikit perbahasan. Kenapa dia sebut nifaq? Walladzina hmm? al wal yaqul alladzi fi maradun wal kafirun. Apa beza dua tu? Biasanya dalam Quran kalau sebut fi qulubihim maradun itu munafik. Jadi siapakah mereka ini ada ke munafik di Mekah? Kata di ulama tafsir, al-nifaq munafik ini tak ada di Mekah, dia zahir di Madinah. Sebab di Mekah orang takut. Siapa dia menzahirkan Islam, ha, kena pukul Abu Jahal. Jadi buat apa nak pura-pura? Tak ada kepentingan untuk berpura-pura di Mekah. Tapi surah ni surah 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 Makkiyatun. Kenapa dia sebut? Jadi ada ulama kata ma marak di sini banyak orang orang yang hati sakit ni munafik. Jadi kalau munafik macam mana kita nak kata munafik? Munafik belum muncul. Jadi apa kata tauji tauji ulama? Ada yang mengatakan jawapannya tulis. Munafik tak ada di Mekah tapi disebut dalam ayat ini dia kata wa fil ayati ikhbarun anil ghaib. Ayat ini memberi khabar benda ghaib akan muncul munafik. Di Madinah esok. Hmm. Ada juga kata bukan munafik Yahudi. Yahudi ni ragu-ragu dia, dia syak. Sebab apa dia syak? Sebab kitab dia tu telah diubah oleh pendeta dia. Jadi ada ke ada angka 19 ni betul ke tidak? kesimpulan oleh Ibnu Ashur rahimahullah dia buat kesimpulan dia kata al maradu fil qulub penyakit orang penyakit dalam hati itu apa dia suun niyati fil quran orang yang buruk niat dia tentang quran kan daripada awal lagi kita duk cerita Fakara wa qaddar wa qutila apa ni wa kaifa qaddar jadi puak-puak kafir duk mikir macam okay, nak kena ke quran awal-awal lagi jadi itulah hal sakit hatinya bukan makna munafik. Orang kafir yang mempunyai penyakit dalam hati dia. Orang kafir penyakit dalam hati. Jadi dia ada duduk memikir nak Islam ke tak nak Islam. Contoh beberapa ketua Quraisy. Tulis awal. Mislu al-Akhnas bin Syariq. Al-Walid ibn al-Mughirah. Walid ni pernah pergi berdepan dengan Nabi. Bila dia pergi tawar kepada Nabi nak bagi pangkat lah nak bagi ni. Nabi SAW baca Quran dia, walik tersandar. Dia dengar Quran. Nah, jadi maknanya kata di analisa yang dibuat oleh ulama tafsir ini, dia kata, fi qulubihim maradu Tapi orang Mekah, ketua-ketua Mekah yang pernah bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi baca Quran, dia dah mula goyah dia punya, mula nak koyak dia punya pemikiran. Tapi, jahiliah lebih kuat lagi, menyebabkan mereka tak berani nak meninggalkan jahiliah mereka meneruskan agenda kufur dan syirik yang ada dalam diri maka jelaslah kepada kita bahawa fi qulubihim maradun munafik tapi kafe yang masih lagi taradud masih lagi duk mikir nak Islam ke tak nak Islam jadi selesalah urusan kita menjelaskan di sini ayat ini bukan makna kafe makna apa bukan makna munafik tapi makna kafe tulin yang sudah mula-mula duk mikir tentang Islam. Baiklah. Lima perkara Tuhan sebut. Kazalika yudhillu Allahu man yasha. Dan demikianlah demikianlah Allah menyesatkan siapa yang dikehendakinya menurut undang-undang peraturan. Semua di bawah kuasa Allah. Wa yahdi man Dan memberi hidayah petunjuk Kepada siapa yang dikendakinya Menurut undang-undang peraturannya Kama adal adallallahu ta'ala al-kufa bihadal adat Sebagaimana Allah Ta'ala sesakkan puak kapi dengan angka bilangan ini Allah Ta'ala beri hidayah kepada mukmin untuk menerimanya dengan penuh keyakinan yudillu bima yunzilu yunazzil minal qur'an ايضا maka dengan sebab al-quran ni pula ada orang yang terima beriman ada orang yang kafir jadi dua-dua tu ada belaka maka orang yang diberi hidayah oleh Allah mereka akan ikut kebenaran orang yang kerah kepala mereka akan lawan al-quran walillahil hikmatul al-hikmah al-balighah Allah Taala punya hikmah yang cukup mantap yang cukup mantap Allahu Akbar. Jadi kita ya berdoa kepada Allah Subhanahu taala tak mau sesat. Kita nak Allah Taala anugerahkan kepada kita pemikiran yang baik. Jadi dia kata apa ya contoh-contoh ni pelik-pelik gini cerita 19 lah apa benda. Seumpama ini tanda pelajar. Seumpama dengan ini pernah Allah buat bandingan di awal surah Al-Baqarah ayat 26. Surah Al-Baqarah ayat 26 Inna Allah la yastahyi an yudriba mathalan ma ba'udha mathalan ma ba'udatan fama fawqaha Allah pernah buat bandingan dengan nyamuk nyamuk kecil tapi gedebek dia boleh menumpahkan darah orang Kita ni body besar gedebek hangit ah oh tapi nak tumpah darah orang payah Oh perang dunia dulu mau tumpah darah orang Nah, tapi nyamuk payah ke mana sini? Eh, hey, hey, relax dia mari. Mai, <laughs> oi, nyamuk. Dah berdarah. Maka Allah kata apa? Ha, fa ammal fa ammal ladzina amanu. Orang yang beriman dia tahu ini bandingan ini yang cantik daripada Allah. Wa ammal kafaru. Wa kafi kata apa? oh, dia kata. Ma aradallahu bihadza masala. Apa ni Tuhan main semua nyamuk-nyamuk dalam Quran ni? Ha. Kazalika yudillu bihi yudillu bihi man yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Allah kata adanya ramah sesat, ramah yang ber, berhidayah. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Tanda pelajar ayat Al-Baqarah ayat 26. Surah Al-Baqarah ayat 26. Baiklah. Sesalah kita dalam masalah masal-masal. Maka Allah Taala bawa sini kepada kita. Wa ma ya'lamu junud rabbika illahu. Dan tiada yang mengetahui tentera Tuhanmu melainkan Dia saja. Mu tak tahu berapa ramai tentera Tuhan? Tak tahu. Ai lamma kana masbqa munasabah ayat ini. Setelah Allah Taala sebut 19 puak kapi melompat suka boleh isu 19 mana cukup kita lawan puak kita saja. Maka Allah Taala bawa mari sini hak sebenarnya bilangan yang berkhidmat yang duk jaga dalam neraka tu dia kalangan malaikat tak tahu siapa tak tahu semua orang tahu iaitu Allah Subhanahu Taala yang maha mengetahui berapa bilangan malaikat kita tahu tak berapa bilangan malaikat? Tahu? Tak tahu. Eh, saya belajar kelah para doain, kelah kafa. Kelah kafa. Kafa. Ngaji kafa. Berapa bilangan malaikat? Eh, 10 kan? Jibra'i, Mika'i, Israfi lagi. Itu ketua. Ha. Yang ni pun sama. Yang sembilan belah tadi. Itu dia panggil ru'asa'il malaikat. Ketua-ketua malaikat yang duk jaga neraka. Bilangan sebenar malaikat tak tahu. Allah saja yang tahu bilangan malaikat tu ramai. Ramai banyak malaikat ni, ramai ke banyak? Hmm. Jadi yang jadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian iaitu bila kita dengar kita menerima 19-19 lah. Tapi bilangan sebenar yang jaga neraka ramai. 19 tu ketua sesalah masalah kita kitanya. Ma wa ma hiya illa zikra lil bashar Dan ingatlah Segala yang diterangkan berkenaan dengan raka itu Tidak lain hanyalah menjadi peringatan bagi manusia Tak ada benda apa Kita ni menjadi peringatan bagi manusia Kita kena tahulah Kena ingat Baiklah Mahia apa yang kita cerita ni iaitu lah menjadi peringatan manusia supaya mereka mengambil pengajaran mengambil iktibar jangan sekali-kali menyalahi hukum Tuhan jangan sekali-kali menyalahi hukum Allah Azza wa Jalla jadi banyaklah benda-benda ghaib ni yang kita kena belajar supaya kita tahu apakah itu yang sepatutnya kita semua fahami kita semua belajar pada jemaah sekalian kita kata Alhamdulillah sama lah huraian secara ringkasnya ayat 31 sekarang al-an kita berpindah mencari lima faedah daripada ayat yang kita baca ini boleh ke tak leh kena boleh lah insyaallah boleh ni pelajar. al-faidatul ula faedah yang pertama Allah kata wama ja'alna ashaban nar illa malaikah kami tak jadikan penjaga-penjaga neraka tu kecuali malaikat. Ha. Kenapa? Tulis soalan. Kenapa Allah jadikan pengawal neraka dari kalangan malaikat? Kenapa tak ambil kita manusia? Tak ambil jin? Ada berapa sebab? Tulis. Yang pertama. Liyakunu bi khilafi jinsil muazzabin. Supaya pengawal tu bukan dari kalangan bangsa yang diazab. Jin bukan, manusia bukan sebab manusia ni dia akan ada rasa simpati nak oi oh, si xiewi tengok dia tu ah, bagi air tengok mereka nak yang kedua yang kedua ah ha, belum yang kedua lagi jadi oleh kerana dia ni bukan bangsa dia jadi tak ada simpati langsung berbeza dengan rasul ketika Allah hantar mari rasul dia tak hantar malaikat, dia ambil di kalangan manusia. Orang tempatan. Yang untuk apa ni perasaan kemanusiaan, manusiawi itu dekat dengan dia. Rahmat tu kuat. Yang kedua, innahum ab'adul khalqi am ma'siyatillah. Malaikat ni la ya'sunallah tak pernah derhaka kepada Allah azza wajalla dan jenis makhluk yang kuat ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla kuat ya taat boleh kerja berat boleh yang ketiga anna <tuh> quwwatahum ada dengar ni apa ulama tafsir kata kekuatan malaikat azam min quwwatil jinni wal insi lebih kuat daripada jin dengan manusia kalau kata jin kuat boleh hakak istana balqis contohnya malaikat kuat lagi ha. tapi malaikat Allah Taala tak gunakan untuk kerja dia guna, dia guna untuk menjalankan kerja-kerja Tugasan-tugasan Yang Allah Ta'ala tugaskan mereka Al-Fa'idah Tustaniyah Fa'idah yang kedua Masih lagi dalam ayat yang sama Ayat 1 juga Allah kata apa uh, Tengok dalam ayat ni Wa ma ja'alna ashaban nar illa malaika Wa ma ja'alna indatum illa fitnatal ha lil ladina kafaru liyastayqina alladina utul kitab Allah Taala nak suruh <coughs> ujian kepada puak kafir dan untuk ahli kitab makin mantap dia punya pegangan lagi kuat soal ma wajhu ta'sir inzali hadzal mutashabih apakah kesan daripada cerita ini kepada ahli kitab apa kesan dia ha jawab yang pertama bilangan ini sudah ada dalam kitab mereka. Dalam kitab Taurat ada dan kitab Injil ada. Jadi bila dia dengar dah dulu ada, bila mari Quran menunjukkan bahawa benar apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu. Dua, annat tawrah wal injil kana muharrafain. Taurat dengan Injil telah diselewengkan oleh pendeta-pendeta Yahudi. Jadi fa'alul kitab, ahlul kitab ni pernah baca bahawa bilangan zabaniyah bilangan penjaga neraka tu 19. Tapi oleh kerana kitab dia diubah, dia tak yakin. Bila mari Quran menguatkan fakta, bertambah yakin. Bertambah yakin ahlul kitab. Hmm. Yang ketiga, Nabi tahu. Sallallahu alaihi wasallam dia tahu. Bila Nabi sebut benda-benda macam ni, Puak Qurish akan ketawa lah. Sengih, suka. Apalah Muhammad main angka 19 pula dah. Ha, jadi, maka, tetapi, uh, lagi kuat, lagi kuat, maka ayat ini, oleh kerana mereka ni, Kapi selalu pergi, Kapi selalu pergi tanya, penasihat dia, tuan penasihat dia siapa dia? Yahudi di Madinah. Maka Yahudi sendiri bila dia jak, dengar ni, oh ada dalam kitab Taurat. Jadi alhamdulillah dia menyebabkan bahawa mereka sama ada dia lagi kafir oh, Yahudi itu ataupun dia berjujur dengan ilmu dia. Allahu akbar. Faedah yang ketiga. Faedah yang ketiga وَيَزْدَادُ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا وَيَزْدَادُ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا orang yang beriman bertambah mantap keimanan dia orang beriman bertambah kuat iman dia ayat ini menyatakan bahawa wajib ke atas orang mukmin segeralah membenarkan apa yang disebut oleh Allah dalam Quran dan tunduk akur kalau kita tak tahu, contoh dalam Quran itu kita tak tahu hikmat. Tak tahu rahsia apa. Tapi oleh kerana ada dalam Quran, wajib kita kena percaya, kita kena pertahan. Dan kita kena menerimanya dengan hati yang terbuka, dada yang lapan. Ha, jangan main. Jadi ayat ini menunjukkan kepada pentingnya keyakinan dalam masalah agama. Kita yakin dengan Allah, kita yakin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bawa ha, jadi barulah kita jadi kita kita boleh uh, boleh kuat iman kita kalau duk main goyah hanyut juga dia pun ha, tidak boleh masih lagi dalam faedah yang kedua isu yang sama uh, ayat yang sama tapi isu lain dia kata yazda allazina amanu imana ayat ini mengisbatkan ziyadatul iman. Iman itu bertambah dan berkurang. Ha, tanda ni pelajar. Iman dia boleh bertambah, dia boleh ber, berkurangan. Boleh tambah, boleh kurang. Bila dia bertambah apabila kita belajar, kita zikir, kita ibadat, mari bulan Ramadan macam ni. Kita kuatkan ibadat, mari hari haji kita pergi haji. Mari majlis ilmu kita masuk, maka iman dia naik macam ricas, pecah bateri. Tapi kalau lah dia terjebak dengan mungkar, dengan maksiat, dengan fawahish, iman dia down. Nah, itu dia panggil iman ini bertambah dan berkurang. Jadi kita kena sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla dan melakukan perkara-perkara yang boleh menambahkan iman kita. Memantapkan iman kita. Kalau tidak tak tahu apa kita. Ha. Kemudian kita pergi kepada yang keempat. Tuhan kata apa? Hmm waliyakul ladzina fi qulubihim maradun akan berkata orang yang dalam hati dia ada penyakit. Boleh pelajar. Hati dia ada penyakit. Tadi kita dah bahas maksud orang sakit sini kafir bukan munafik pada masa tu. Sebab di Mekah belum ada munafik lagi. Munafik ni timbul bila bila adanya kekuasaan. Adanya kerajaan Islam. Maka orang kapi mula menzahirkan diri Konon-kononnya dia Muslim Untuk nak dapat peluang-peluang projek-projek Tenda-tenda ha? eh, Dia mati Tapi di Mekah kalau kalau mengaku jadi Islamnya Tak apa dia punya Dia buat rugi Maka di sini kata ulama Innal qulub Hati itu sakit Sebagaimana tubuh kita sakit Jadi tubuh sakit kita akan cari tabib Cari doktor Kan? Kalau hati sakit, kita kena cari Quran, cari penawar, cari sunnah. Baru kita betul. Maka penyakit hati itu ada dua. Banyak kali dah kita sebut. Satu dia panggil penyakit syubuhat. Penyakit syubuhat ni penyakit keraguan tentang Allah. Dalam beragama. Syukur, penyakit syak, sama lah tu. Syubuhat ataupun syak. Itu penyakit hati yang bawa kepada dalam Yang kedua penyakit syahwat. Tulis. Penyakit syahawat iaitulah suka kepada maksiat, zina, riba, rasuah. Jadi penyakit ni diubati dengan ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan ketaatan, tinggalkan benda haram itu ubat dia. Sebagaimana kata di para ulama Almal da'u hadhil ummah. Harta itu penyakit bagi umat ini. Siapa dia tabib dia? Tabib dia nya para ulama. Tapi kalau ulama terjebak dengan harta benda, dia pun jadi tukar nak jual barang-barang juga. Nah, bagi halal ke barang haram ke barang subahak ke. Bagi barang mengempi bagi hak. Macam-macam lah syarikat-syarikat yang bukan Islam banyak. Hak Islam pun ada tapi tak mau kempen. Ini juga termasuk dalam penyakit-penyakit syahwat. Ya, penyakit syahwat diubati dengan belajar ilmu penama bagi hati insyaallah kita boleh selesaikan secara selulu-selu. -selu. Hmm. Baiklah yang terakhir tulis belajar yang terakhir iaitu Allah kata wa ma ya'lamu junuda illahu. tidak ada siapa yang mengetahui tentera Allah kecuali dia. Maknanya la yang bagi ayat ini tidak sepatutnya bagi orang mukmin istisgharu syai'in min khalqillah. Jangan pandai lekeh pandang kecil kepada apa yang yang disebut oleh Allah Taala walaupun makhluk itu kecil. Allah Taala mengalahkan manusia yang angkuh dengan apa? Dengan makhluk yang kecil. Contoh tulis itu. Kama sallatal ba'ud Allah Taala buat bandingan tadi dalam awal surah Baqarah tadi kawan. Kan? Bandingnya apa tadi? Ba'udatan fama fawqaha ah oh, tu hang kata aku buat bandingan dengan nyamuk ataupun wah sikit lagi jadi nyamuk tulis pernah mengalahkan namrud namrud raja zaman zaman nabi ibrahim pada dengan nyamuk masuk dalam masuk dalam hidung dia apa mati mutar sebagaimana Allah hantar mari jarat belalang kutu kata pada zaman fir'aun Zaman kita ini pun banyak juga ni. Dia panggil semut merah. Macam-macam penyakit yang kita ada. Maka uh, orang kafir ketika dia mengengkari ma aradallahu bihadza masalah. Tuhan buat apa kat bandingan ni? Bilangan malaikat 19 duk banding dengan nyamuk. Innallaha la yastahi an yadriba masalam ba'udatan fama fawqaha. Maka jawab dia nya orang yang hati penyakit duk cari benda-benda kecil. Orang yang hati bersih Benda kecil lah dijadikan besar uh, Jadikan besar Tak boleh besar Dengan nyamuk Kecil Tapi punya kekuatan yang begitu hebat Boleh mengalahkan dan berus. Boleh menghilangkan ke, apa ni Keselesaan kita tidur Entah Tak tak? Kali nyamuk lagi pinyek kat lingga Tidur tak? Tak boleh tidur Haa Tu baru duduk pinyek sini kalau dia zuk masuk dalam telinga agak apa? Eh oh, cari ambulans tengah malam kita pergi ke hospital. Uh, no, bunyi piuk-piuk ambulans masuk. Ingat kau ada orang apa? Kau nak tahu? Nyamuk masuk dalam telinga, nyamuk masuk dalam hidung. Malu ke orang. Dengan nyamuk bawa kalah. Tapi Allah Taala buat. Itu. Jadi jangan main. Mana dia panggil tentera-tentera Allah tu macam-macam. Jadi dalam ayat ini tentera Allah maksud sini iaitulah malaikat. Malaikat yang jaga neraka dan banyak lagi lah makhluk-makhluk lain yang Allah gunakan sebagai tentera. Angin, nyamuk, enggak lagi. Macam-macam benda yang ada, kita mengatakan bahawa kuasa Allah mengatasi segala-galanya. Jangan kita sombong, jangan kita angkuh, jangan kita besar kepala. Kita semua duduk di bawah nak berapa ni? Belah kasihan Allah Azza wa Jalla. Tadi ada budak sahaja berjalan. Apa tu? Tijak. Apa dia Lebah. Ada lebah dalam bilik dia. Orang lebah ni orang ambil untuk buat buat madu tak? Sekali-kali kita pijak dia, kita sakit. Kecil dia sakit apa kata pada mu. Lain kalau punya pijak di gajah. Tengok. Dengan belah dengan lebah berkala. Dengan nyamuk berkala. Banyak kita ni sebenarnya besar kepala tapi tidak besar jiwa, maka inilah yang jadinya. Baiklah para pelajar sekian tamat. Insya-Allah kita akan jumpa lagi dalam siri yang akan datang bermula ayat 32 sehingga ayat 37 subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi alamin